Oke, okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar semua? Hai, hai. Hai, Miss. Sehat. Hai, Miss. Hai, Miss. Hai, Miss. Hai, Miss. Kawan Hai, kawan semua pun Hai, dah berbeza. Miss. Baru je tak jumpa berapa hari, kan? Hai, hai, hai. Suara pun dah lain. Sekejap. Yeah. Hai, Miss. Hai, Miss. Kamera ni macam... Oh, dekat ni. Miss. Kiri dekat sini. Miss dekat... Miss dekat rumah. Okay, Miss baru set up tempat yang lain. Kelas. Rasa dia macam mutu sikit. Baiklah. Apa khabar semua? Baik. Baik. Alhamdulillah. Apa dia? Baik. Oh, okey. Hari ni siapa gembira? Gembira. Gembira sebab ni dah last session with you, Miss Noha. So I'm happy. Macam tu. Okay. Miss, why I can't open my camera? Okay, I'm not sure why. Maybe it's your Zoom. I don't know. Okay, so 50-50. Tekak Miss okay ke? Tekak dah okay. Alhamdulillah, Alster dah okay. Bila Alster dah okay, bermakna selera saya kembali seperti sedia kala. So, pagi-pagi tadi Miss terus keluar. Miss nak cari coconut shake. Okay? Dan Miss pulang dengan kekecewaan dan kehampaan. Sebab itulah dalam hidup ni kan, kali pertama awak nampak tu, awak grab terus. Mula-mula Miss nampak kedai ni tadi, dia ada okay kat situ. Dia berdiri elok je kat situ. Miss cuma buat keputusan untuk pergi pusing tengok gerai kat depan sekejap je. Bila Miss patah balik, dia dah tak ada. Kedai dia buka tapi dia tak ada. Dan Miss pun tunggu-tunggu 10 minit. Dia tak ada juga. Jadi Miss pun pulang dengan kekecewaan. Tapi nasib baik awak semua buka kamera. Miss nampak Syifa ada ni. Suraya Airizara. Cute. Dia punya cekak tu. And then Alia Kaisara. Siapa lagi ada kat depan kamera ni? Bila awak buka kamera, Miss pun gembira semula. Gitu. Tapi Razin hari ni dia merajuk pun. Selalu dia buka kamera. Ni tutup kamera. Fine. Okay, hari ni kita tak nak macam serius sangat sebab kita nak, hari ni kan sesi terakhir kan untuk sesi terakhir dengan Miss lah, bukan dengan semua. Okay, dengan Miss untuk tahun 6 Bahasa Melayu, ini sesi yang terakhir. Jadi Miss rasa kita buat latihan ni je sambil borak-borak sikit. Boleh? Boleh. Esok ada dengan Miss English. Untuk esok ada English, kalau Bahasa Melayu yang ni hari ni last lah. Hari Jumaat ada. Okay, so hari ni kita nak tengok kata ganda berentak. Sebenarnya kata ganda berentak ni awak dah belajar tahun 5. Okay, ni ulang kaji sebenarnya. Okay, awak dah belajar tahun 5. Apa beza kata ganda berentak dengan kata ganda biasa? Siapa boleh bagi contoh? Mesti awak dah tahu contoh sebab ada kat sini kan. Miss dekat mana? Maisara, Miss kat hati awak lah. Pura-pura tanya pula. Okay. So, apa biasa kata ganda berentak dengan kata ganda? Ini kata ganda. Mesti kesinikan sikit lah. Macam ni. Okay. Macam tu. Okay. Kalau kata ganda berentak ni, okay, berentak ada rentak. Okay, Adam Alif kata berentak tu dia ada rentak. Siapa setuju dengan Adam Alif? Kata ganda tu macam dia ulang perkataan yang biasa. Contoh-contoh. Okay, Puteri Zahra setuju dengan Adam Alif. Miss dekat rumah Miss ke? Miss dekat rumah. Bergema ke suara Miss? Okay, ada yang Miss, why host tak kasih saya buka kamera? Ya ke? Host tak kasih awak buka kamera? Sayalah host. Betul ke Ruha? Saya check sekejap ya. Saya tak bagi awak buka kamera. Okay, kejap. Mana ni? Miss nak kena check setting balik. Okay, kejap. Back to meeting. Oh, dia tulis host tak bagi buka kamera. Sekejap. Ada kawan kita nak buka kamera tapi tak boleh. Nazir, tolong tanyakan control center macam mana nak buat. Boleh tak? Sebab murid nak buka kamera tapi tak boleh ni. Dan saya tak jumpa meeting settings. Sebab Zoom ni dia update. Dan saya pula usia saya tak update. Jadi begitulah. Allow tak ada pun kat sini. Sebentar ya semua. Okay, sekejap. Mana ya? Tak adalah. Okay, kita tunggu Nazir tanyakan sekejap.
kemudian Nazir akan bantu kita. Itulah kelebihan ada Nazir. Okey, katakan daripada tak. Cuk. Umur saya baru je update semalam. Ya, Sakif, masalahnya apps dekat telefon ni dia update jadi lebih baru. Masalahnya Miss ni bukan update jadi lebih baru, lebih berusia, lebih tua. Itulah dia. Okey, tadi ada kawan kita bagi contoh kata ganda berentak tu rama-rama. Contoh lain? Lukman Hakim kata, kata ganda berentak tu dia berulang tapi dia lain sikit. Okey, Miss nak tanya yang angkat tangan. Kita ada Iris Sofia Diandra. Assalamualaikum Iris Sofia. Lamanya tak dengar suara Iris Sofia. Assalamualaikum. Sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Miss. Iris, lamanya tak dengar suara. Iris pergi mana? Setakat ni pergi KL je. Pergi KL tak hello kita. Sampai hati. Pergi KL kat mana? Dekat Jalan Duta. Jalan Duta. Tak bagi tahu Miss pun datang KL. Sorry Miss. Okay Iris. Katakan yang berhentak. Tadi kawan kita bagi contoh rama-rama. Contoh dari Iris pula? Daripada Iris? Kata ganti berhentak. Kata ganda. Kata ganda berhentak. Contoh, Mi nak contoh kan? Betul. Contoh lauk pauk. Pandai, amboi sangat dia. Dah nak tengah hari ni dia bagi contoh lauk pauk pula. Saja buat kita lapar. Miss dah terbayang dah lauk-lauk yang pelbagai. Okey, terima kasih Iris Sofia. Sama-sama Miss. Betul contoh yang diberikan oleh Iris Sofia tadi, lauk pauk. Awak perasan tak? Perkataan lauk pauk tu, dia sebenarnya, Miss kasi tahu, kata yang digandakan dengan perkataan lain yang mempunyai rentak bunyi yang hampir sama. Apa yang hampir je lah. Okay. Dia kata, okay, kata ganda ni sebenarnya kata, dia perkataan yang digandakan. Okay, maksudnya kita, ganda tu maksudnya kita dua kali kan dia. Ha, macam tu. Dengan perkataan lain yang punya rentak bunyi yang hampir. Ni miss, ini bukan definisi dari Dewan Bahasa dan Pustaka ke apa. Okay, ini miss cuba untuk mudahkan lah. Okay, apa beza dengan kata ganda biasa. Baiklah, untuk kata ganda biasa, macam tu sikit. Silau ke? Bagi Miss tutup kamera sekejap. Lah, muncul Sakif cakap. Miss mute rupanya. Miss cakap sorang-sorang. Okay. Boleh nampak tak nota ni? Ke kecil sangat? Miss, kenapa tak boleh on camera? Nazir, tolong Nazir. Tanya dekat control center sekejap. Kita dah minta tolong Nazir. Tanyakan kat control center. Kenapa murid-murid tak boleh buka kamera ni? Okay, dah? Nampak eh? Yang ni nampak? Nak nangis pula. Sedih sebab tak dapat buka kamera. Janganlah nangis. Miss tak boleh buka kamera. Serius lah. Semua tak boleh buka ni. Tadi Suraya ada. Okay. Nazir ada ke tak ada ni? Sekejap. Tadi macam ada seseorang jawab sekejap. Tapi Miss tak tahu tu Nazir ke bukan. Nazir. Hello. Yeah. Nazir ada tak ada? Ada eh Nazir? Ada.
Okay, tolong tanya control center. Tahu dah, control center nanti sekejap dia tengah check. Alright, thank you so much. Okay. Okay, alright. So, jom kita tengok dekat sini. Kita jawab soalan dulu, tak apa. Yang tak boleh buka kamera lagi tu tak apa. Boleh sempat makeup-makeup sikit, touch-up sikit. Yang lelaki boleh sikat rambut dulu. Okay, alright. Jom kita cuba jawab soalan ni sama-sama. Tapi Miss sediakan 40 soalan tau. Bermakna sekarang kita ada 10 orang yang angkat tangan. Seorang tu jawab 2. Boleh? Seorang jawab 2. Lepas tu nanti kita tengok ada lagi ke tak volunteer. Kalau tak ada, kita ulang orang yang samalah. Assalamualaikum, Visandra. Waalaikumsalam. Visandra, boleh nampak tak Miss punya screen atau terlalu kecil? Boleh, boleh. Okay, boleh. Okey, silakan Visandra. Soalan yang pertama. Saya berasa pening kepala apabila melalui jalan yang bengkang-bengkok yang bengkang-bengkok itu. Okey, betul. Jalan yang bengkang-bengkok. Okey, sedikit typo dekat sini. Batu bata, haru biru. Okey, ada typo sikit. Baiklah, jawapannya adalah bengkang-bengkok. Tapi kan, Visandra, bengkang-bengkok tu macam mana? Dia macam zigzag. Dia macam zigzag. Jalan dia tak lurus lah. Kalau Visandra lalu jalan macam tu, pening kepala tak? Pening lah juga sikit. Pening lah juga sikit. Okey, Visandra, soalan yang kedua silakan. Yang kedua. Mm-hmm. Kaki Bali cala bala oleh kesan cakaran kucing peliharaannya. Okey, betul. Kalau cakaran, okay, clue dia dekat sini. Cakaran, jadi dia akan jadi cala bala. Tapi Visandra, kalau robak rabik macam mana pula? Tak dengar. Apa dia? Tak dengar. Kalau robak rabik macam mana? Robak rabik macam... Saya tak tahu saya nak buat macam mana. Macam perasaan saya bila tak dapat coconut shake lagi, hati saya robak rabik. Tak adalah. Okay, robak rabik ni dia macam koyak lah. Okay, dia macam koyak. Okay, rabak macam tu. Okay. Oh, kalau koyak rabak. Typo dekat sini, apa dia? Macam koyak rabak lah. Ya, pandai. Macam koyak rabak. Okay, kalau dekat sini lekak tau. Lekuk-lekak. Okay, lekuk-lekak macam mana? Punah ranah tahu kan? Punah ranah. Tahu? Okey, maksudnya rosak. Kalau lekuk-lekak macam mana, Visandra? Lekuk-lekak. Lekuk-lekak, ada typo. Dia macam... Berlubang. Macam berlubang-lubang lah. Okey, lekuk ni dia bukan berlubang tau. Kalau lubang tu, dia tembus. Betul, lubang tu tembus. Lekuk ni lebih kepada permukaan tu, dia melengkung ke dalam. Okey, dia lekuk. Tapi dia tak ada lubang. Okay, dia lekuk sahaja. Baiklah, terima kasih Visandra. Okay, seterusnya. Miss, dia berentak atau berontak? Berentak. Kenapa Miss salah tulis ke atas tadi? Berentak sayang. Kat mana tengok berontak tu? Kalau berontak tu, memberontak ada. Berontak tak ada. Okay, seterusnya kita ada Irsyad. Assalamualaikum Irsyad. Hey Miss. Hai. Nombor 3 dah dapat, Irsyad. Silakan. Hello, Miss. Ya. Silakan, Irsyad. Nombor 3 dan 4. Badan saya terasa segar bugar setelah mandi air perigi yang sejuk itu. Okey, segar bugar. Sekarang ni Miss nak tanya, dalam kelas ni jujur dengan Miss, siapa rasa badan dia lemah je? Macam, tak larat lah. Siapa lemah? Kamera dah boleh buka, Alhamdulillah. Cikgu saya kata, apa ni? Sekejap. Allah, tiba-tiba saya. Okey, cikgu saya kata yang kata ganda tu kata ganda berontak. Kata ganda berentak, bukan berontak. Berentak, mungkin salah dengar kot. Okey. Ramai yang badannya rasa lemau ya. Maksudnya apa? Maksudnya awak tak mandi lagi. Oops. Jadi lepas ni sila mandi. Okay. Baiklah. Gurau je. Okay. Nombor 4. Silakan Amir. Amir pula dah Irsyad. Silakan. Lokman mengawasi anak-anaknya yang sedang asyik mandi
mandi manda di pantai itu. Okey, mandi manda. Apa beza mandi manda dengan bunda mandi, Irsyad? Mandi manda ni dia mandi, bunda mandi tak tahu. Mandi manda ni dia mandi, manda, mandi, manda kat pantai tu kan? Okey, kalau bunda mandi? Dia tak tahu. Apa tu Razin? Situ-situ. Tak tahu, Miss. Okey, bunda mandi ni dia macam ke hulu ke hilir. Kalau awak nampak Luqman Hakim, okey, awak kan suka duduk dekat koridor. Siapa kelas dia tingkat 2, tingkat 3, tingkat 4? Kan, biasanya tahun 6 ni kelas kat atas-atas kan. Awak suka duduk koridor tu, tengok-tengok orang kat bawah kalau cikgu tak masuk kelas, betul? Selagi tak ada cikgu datang suruh awak masuk kelas, lagi tu awak duduk dekat koridor kan. Awak tengok, lepas tu awak nampak, eh, macam Luqman Hakim tu. Luqman Hakim, dia dekat kafe, dia kafe pula, dia dekat kantin. Lepas tu dia pergi dekat depan kelas darjah 1. Lepas tu dia pergi kantin, pergi depan darjah 1. Lepas tu awak macam, eh, Luqman buat apa tu, bunda mandi kat bawah tu. Okay, dia macam berjalan, hulu kilir, macam tak ada, tak ada hala tuju. Okay, itu adalah bunda mandi. Nur Azura kata, cikgu tak bagi keluar kelas. Memanglah, semua susah tak boleh keluar kelas sebenarnya. Tapi awak suka keluar kelas. Boleh tak Miss tahu kenapa? Saja tengok luar. Okay. Saja nak tengok kat luar, macam ambil-ambil angin kat luar lah. Kalau duduk dalam kelas, tak boleh ambil angin ya? Ush, Nur Damia kata nak intai crush. Ush, risau. Boring duduk dalam kelas. Dalam kelas bising. Lagi-lagi sebab apa awak suka duduk luar? Bising, cikgu. Oh, ya ke? Kalau awak duduk kat luar, rasa macam tenang sikit lah. Macam tu. Dalam kelas, angin stres. Nadirah Damia kata healing. Gitu. Nanti kalau cikgu awak tanya, kenapa duduk luar ni, ramai-ramai ni? Jawab ramai-ramai. 1, 2, 3. Healing. Macam tu. Okay, jom kita teruskan dengan soalan nombor 5 dan 6. Zetiku. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Miss. Zeti, kawan awak kata dalam kelas semua buat hal sendiri. Kalau dalam kelas Zeti macam mana? Riuh lah. Apa dia? Kalau boleh, dalam kelas saya riuh. Dia macam... Rio. Ah, Rio. Kalau cikgu tak masuk Rio, dia macam wow, cikgu tak masuk party. Ah, tapi bila cikgu dia macam kita orang ada setengah cikgu tu kita boleh bising macam cikgu sejarah kita orang cikgu sejarah kita orang sporty. Jadi sporty. Boleh lah sporty bising. Sporty tu macam mana Zeti? Sporty tu maksudnya macam mana? Maksudnya macam dia tak boleh cakap. Susah nak explain. Susah nak explain. Okay. Sekejap ya. Ada soalan dari kawan kita. Munda mandi tadi apa? Okay. Seti, munda mandi tadi apa? Dengar betul-betul siapa yang tanya. Munda mandi tadi apa? Bisa kau? Munda mandi tu dia ulang alik ke tempat yang sama. Ah, dia macam berulang alik ke hulu ke hilir, ke hulu ke hilir di tempat yang sama. Terima kasih, Zeti. Okay, Zeti. Sifat ramah tamah yang ditunjukkan oleh tuan rumah menyenangkan hati para tetamu. Sikap ramah tamah. Kenapa kalau ramah tamah menyenangkan hati tetamu, Zeti? Sebab bayangkan Zeti, awak pergi raya rumah Razin, dia tuan rumah tau. Tapi dia sombong pula. Bila kita datang dia macam masalah. Lepas dah diam. Pasti dia buat tak nampak kita. Pasti kita rasa macam segan, betul tak? Tapi kalau awak datang Razin, Zeti, masuk. Duduk. Dari mana tadi? Dia borak-borak dengan awak. So awak akan rasa selesa. Okay, nombor 6. Silakan Zeti. Rambut Wendy usut masai setelah bangun daripada tidur. Betul. Okay, bila kita bangun tidur, rambut dia usut masai. Cuba tengok rambut yang kat kamera ni, usut masai ke tidak? Irsyad time ni baru dia nak betul-betulkan. Luqman dari tadi lagi rambut dia. Oh, kemas dia. Pakai pomade ke? Pakai pomade? Tak pakai ya? Okay, semua rambut kemas. Maksudnya semua dah lama bangun. Terima kasih, Siti. Sama-sama. Seterusnya kita ada Puteri Zahra. Assalamualaikum.
Puteri Zahra, silakan. Kusut masai apa, Miss? Okey. Kusut masai maksud dia rambut kusut. Lelaki jarang rambut kusut sebab rambut dia pendek. Okey, tapi biasanya rambut kusut ni kalau perempuan sebab rambut dia panjang, rambut awak tu terikat sesama sendiri. Bila awak nak tarik tu, aduh. Ha, tu maksudnya kusut. Bila nak sikat tu susah. Okey, itu maksud kusut masai. Seterusnya, Puteri Zahra, silakan nombor 7. Kalau ada soalan nak tanya, sila tanya. Oh, tak nak. Lah, Miss kena scan bukunya. Angkat tangan tadi. Okey, compang-camping tu boleh guna untuk baju. Okey, baju yang compang-camping. Koyak dan bertampal-tampal. Miss, tolong doakan saya jawab exam. Amin. Okey, robak rabik tu macam koyak rabak. Baiklah, seterusnya kita ada Thaqif. Assalamualaikum, Thaqif. Assalamualaikum. Nombor 7, silakan. Guru besar mengambil tindakan tata tertib terhadap murid yang terlibat dengan kes buli itu. D, sistem betul. B, apa dia? D. Serta merta. Okey. Maksudnya apa sebenarnya? Cepat. Sakit. Cepat-cepat. Apa dia? Tindakan yang cepat. Cepat. Okey, dengan segera. Serta merta. Baiklah, nombor 8. Silakan. Miss teruskan dulu soalan by soalan. Lepas ni kalau ada soalan dari kawan-kawan, boleh tanya dekat chat. Kalau sempat, kita akan apa tengok semula dari awal. Okey, silakan nombor 8. Pak Dola tahu tentang isu politik negara walaupun dia tinggal di kawasan pendalaman. Pedalaman. Kuat sikit? Pedalaman. Pedalaman, okey, jawapannya? C. C, okey, serba serbi. Okey. Baiklah, boleh tak kita rehat sebentar? Kita nak, bukan nak bermain online quiz eh. Miss nak berinteraksi sekejap dengan awak. Okey, siapa yang tengah duduk, cuba berdiri. Okey, saya berdiri. Siapa yang tengah duduk, cuba berdiri. Okey, mula-mula awak buat macam ni. Satu tangan lurus. Satu tangan macam ni. Okey, siapa yang buka kamera tu, cuba buat depan kamera. Kita nampak dia boleh buat ke tak. Okey. Miss nak, awak mulakan dengan jari ini. Cucuk. Bila awak cucuk pipi ni, jari ni ni rapat, awak rapatkan ke pipi. Okey, awak tolak yang ni bergerak, lepas tu awak tukar. Cepat-cepat. Faham tak? Siapa dapat buat laju-laju? Semua gagal nampaknya. Apa dapat buat laju-laju? Okey. Apa yang dapat buat tu, betul tak malam tadi awak tidur lambat? Siapa yang tak dapat buat tu, malam tadi awak tidur lambat, betul tak? Betul. Siapa dapat buat? Siapa dapat jujur-jujur? Siapa dapat buat? Dia boleh buat laju-laju lah. Miss pun gagal nak buat. Siapa boleh buat laju-laju? Ha, yang buat laju-laju tu maksudnya tidur awal. Okay. Oh, awak tidur lambat sebab study. Okay, jom kita test satu lagi cara. Boleh? Satu lagi cara ni senang sikit. Okay. Awak kena buat macam ni. Okay, ni bola. Ini bola. Satu lagi ikan. Ikan. Okay. Ikan kejar bola. Bola jadi ikan kejar bola. Awak buat laju-laju tukar. Siapa boleh buat laju-laju? Miss suka tengok Alfa Zahira. Dia berusaha betul-betul. Bola ke ikan, bola ke ikan. Ha. Siapa dapat buat laju-laju? Awak tahu tak, dekat depan skrin ni sekarang, Luqman Hakim tengah berusaha buat benda tu tau. Lepas tu Zeti kat sebelah Luqman tau. Sekarang ni depan Miss punya skrin, Zeti dekat sebelah Luqman. Ni Luqman kat sebelah dia, dia dekat sebelah Luqman. Masa Luqman buat, Zeti tengah marah-marah Luqman. Mungkin dia tengah marah orang lain, tapi nampak macam dia tengah marah Luqman. Tu betul lah, betul-betul lah buat je Luqman pula macam tu. Okey, terima kasih semua. Okey, sebenarnya apa yang kita buat tadi tu, sebenarnya kita nak uji kita punya minda kita ni, kita boleh buat dengan cepat. Kalau boleh buat, maksudnya minda kita betul-betul peka. Okey, biasanya macam mana nak dapatkan minda yang peka?
kalau kita cukup tidur. Okey, bila kita cukup tidur, minda kita dia memang akan jadi peka. Tapi awak janganlah mentang-mentang cikgu cakap cukup tidur, malam tadi awak tidur pukul 2, pagi ni awak kejut subuh, ma, Razin perlukan minda yang peka, ma. Razin tidur pukul 2, bagi lagi 8 jam. Ha, jangan macam tu pula. Okey, jom kita sambung. Maksudnya awak kena tidur awal lah. Tidur awal dan bangun awal. Ush, tidur pukul 4? Serius tak awak? Buat apa tidur pukul 4 ni? Cerita apa? Ke main game ke? Okey, jom kita teruskan. Adam Alif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, Adam. Tadi Adam berjaya buat ke tak berjaya buat? Jujur. Tak. Tak berjaya. Malam tadi tidur pukul berapa? Pukul 11. Pukul 11. Okeylah, tak adalah lambat sangat. Okeylah. Okey, Adam, silakan nombor 9. Musim kemarau telah menyebabkan kawasan tadahan air itu remuk rendam. Okey, awak misal awak tukar. A tu, okey, A ni awak tukar jadi apa tu? Kering kontang. Okey, yang ni ada kesilapan sikit. D ni awak tukar jadi melimpah ruah. Okey. Yang mana satu jawapannya? Adam. Kering kontang. Okey, kenapa kering kontang? Sebab kering. Musim kemarau. Sebab kering kontang sebab kering. Sebab musim kemarau. Musim kemarau tak hujan, cuaca sangat panas. Okey, itu maksud dia. Okey, satu lagi Adam, nombor 10. Rumah nenek Zahara. Tunggang langgang dengan suara cucunya yang baru tiba dari Kuala Lumpur. Okey, clue dia suara cucu-cucunya. Hmm. Awak bayangkan dekat rumah nenek awak, kalau semua balik, Adam, suara siapa paling kuat? Suara Adam. Tak adalah, gurau je. Okey, kalau ramai-ramai balik, suara mesti bising, betul tak? Kalau bising, jawapannya ialah riuh rendah. Okay, tapi Miss ada satu soalan. Adam? Adam? Ya? Yeah. Okey, cuba awak pilih seorang dalam ramai-ramai kawan awak ni, pilih seorang. Razin. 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 Kenapa popular sangat? Okey, Razin. Okey, Adam. Miss nak Adam tanya Razin. Zain. Tunggu langgang tu apa Zain? Zain je. Nama glamour. Okey, silakan Adam. Apa dia? Apa dia? Last sekali. Apa dia? Last sekali. Okey, awak tanya dia. Zain. Tunggu langgang tu apa Zain? Zin, tunggang langgang tu apa Zin? Tunggang langgang. Tunggang langgang. Kita nak bagi semua peka eh, selagi tak ada yang boleh jawab, Razin pula kena pilih orang lain. Okey, dia macam ni, Razin, kalau awak tak tahu jawab, awak terus panggil nama orang, awak tanya dia, tunggang langgang tu apa? Sampai seorang dapat jawab. Ha. Ni sesi kelas kita yang terakhir kan? Okay, kita santai sikit. Okay, Razin, kalau tak dapat, pas ke orang, tanya orang tu. Isyad, tunggang langgang tu apa Isyad? Isyad dah keluar pergi toilet kot. Isyad. Sekejap, dia macam serabut ni. Ni macam apa? Serabut. Apa dia? Macam serabut. Dia macam serabut. Okey, kawan-kawan, setuju tak dengan Irsyad? Tak setuju. Laju lagi Puteri Aira giling kepala. Irsyad, Puteri tak setuju. Jom kita tanya Puteri. Puteri, Assalamualaikum. Belajar perempuan memang macam tu tau. Belajar lelaki. Kena bertambah sikit. Diorang kalau angguk dengan giling, diorang laju. Tapi kalau cikgu minta, macam tu. Okey, tunggang langgang tu maksudnya keadaan yang tidak teratur, bersepah-sepah.
Okey, contohnya awak masuk rumah Miss Nuha, ya Allah Miss, kenapa tengah langgar ke? Maksudnya kerusi kat situ, meja kat sini, tak bersepah-sepah tak teratur. Itu maksudnya tunggang langgar. Terima kasih Irsyad, Razin dan Adam Alif. Okey, jom kita teruskan. Pelajar seterusnya, Izzati 22. Wow, ada nombor 22. Assalamualaikum Izzati 22. Katil dekat langsir, macam mana tu katil dekat langsir? Kalau langsir kat katil, Miss faham. Katil dekat langsir. Uish, risau juga ni. Okey, Izzati 22. Assalamualaikum. Tak ada? Waalaikumsalam. Okay, ada. Okey, Izzati sediakan nombor 10. Nombor 10? Okey. Rendang itu sangat sedap kerana dimasak menggunakan rempah ratus yang istimewa. Rempah ratus yang istimewa. Okey, kejap Izzati, ada kawan kita tanya tunggang langgang tu apa? Okey, tunggang langgang tu ada yang tak sempat tadi. Tunggang langgang maksudnya tidak teratur dalam kurungan bersepah. Macam tu. Okey, nombor 12. Siapa tadi? Izzati, nombor 12, silakan. Hajar. Majlis itu dihadiri oleh semua rakan dan saudara mara terdekat Puan Dalila. Okey, saudara mara. Terima kasih. Seterusnya, kita ada Nur Damia Darwisha. Assalamualaikum Nur Damia Darwisha. Ada tak Nur Damia Darwisha? Assalamualaikum. Buat sikit. Ada tak Nur Damia Darwisha? Kalau tak ada, kita teruskan. Kita akan banyak take a break hari ini. Okay, oh, seterusnya Raja Razin. Assalamualaikum. Assalamualaikum Raja Razin. Assalamualaikum, Miss. Razin, kenapa semua orang suka suruh awak jawab soalan ni? Stres tak jadi orang duduk depan ni? Saya pun tak tahu lah Miss. Awak pun tak tahu kan? Selalu lah Razin lah jawab, Razin lah jawab kan? Okay Razin, silakan nombor 13. Nombor 13. 13. Ya saya. Keadaan di Mesir menyebabkan semua pelajar Malaysia yang menuntut di sana pulang ke tanah air. Tunggang langgang. Okey. Tunggang langgang. Tapi dia di Mesir tau. Lepas tu satu lagi clue. Menyebabkan semua pelajar Malaysia pulang ke tanah air. Kalau tunggang langgang ni dia lebih kepada benda lah secara fizikal. Tapi awak tahu tak apa yang berlaku dekat Mesir? Keadaan politik di sana ada hari tu tidak stabil. So apa yang berlaku, orang dekat Mesir semua macam, bukanlah semua, tapi ramai yang keluar, diorang buat rusuhan. Okay, diorang buat rusuhan, tunjuk perasaan. So kalau benda tu jadi kat tempat kita, mesti kita takut kan? Okay, itu yang berlaku di sana. So apa kata ganda yang sesuai? Kita nak gambarkan situasi tu. Orang keluar buat rusuhan, orang pecahkan harta benda awam, mengamuk, tunjuk perasaan. So apa perkataan yang sesuai? Kacau bilau. Pandai. Kacau bilau. Jadi sama-samalah kita berdoa supaya negara kita tidak akan mengalami benda macam tu. Takut tau awak. Kawan Miss cerita, awak bayangkan awak tak boleh nak keluar rumah sebab dekat bawah orang pegang pisau, pegang kapak, pegang ni menjerit-jerit. Takut. So jangan jadi macam tu nak sebelah Miss Zalik. Okay, satu lagi. Nombor 14. Hati meling apabila mendapati komputer ribanya hilang. Remuk redam ya, bukan remuk rendam. Remuk redam. Remuk redam. Okey, jawapannya remuk redam. Komputer tiba hilang memang remuk redam. Okey, Miss nak selit sikit. Awak semua tahu tak kisah tentang seorang pelajar yang didera oleh kawan dia sebab kawan dia tuduh dia curi laptop. Ada dengar tak berita tu?
Okey. Memang menyayat hati. Okey, berita tu memang seluruh Malaysia lah. Miss tak nak sebutlah universiti mana. Kalau siapa yang yang tahu berita tu awak tahulah kan. Pelajar universiti. Okey, dia tuduh kawan dia curi laptop. Okey. Lepas tu dia panggil geng-geng dia bawa budak tu. Lepas tu dia deralah budak tu, dia nak suruh budak tu mengaku. Tapi budak tu cakap tak, dia tak ambil. Sehingga meninggal dunia. Dan sekarang ni pelajar-pelajar yang bully tu, bukan dera lah, macam bully kan. Okey. Dihadapkan ke penjara dan dihadapkan ke mahkamah dan masuk penjara. Yang menyedihkan, satu kita sedih okay, sebab dia kes bully. Satu lagi, memang kita sayang laptop kita, betul? Sayang kan harta benda kita, komputer kita. Tapi jangan kita doa supaya kita tidak diuji macam itulah. Kita tidak diuji dengan kehilangan harta benda kita. Dan ingat tau, setinggi mana nilai harta benda kita, tinggi lagi nilai nyawa manusia. Okey, setinggi mana kita sayang pada harta benda kita, tinggi lagi nyawa seorang manusia. Okey. Alright, terima kasih. Okey, ada terima kasih Razif. Okey, ada yang tanya bila kita boleh guna tunggang langgang. Tunggang langgang ni untuk benda macam tadi negara, situasi dalam negara tak sesuai kita guna tunggang langgang. Sebenarnya lebih kepada kacau gilau. Tunggang langgang ni kalau awak masuk dalam satu tempat, okey, peralatan di situ tunggang langgang atau barang-barang kat dalam tu tunggang langgang. Okey, dia lebih kepada sesuatu yang fizikal. Okey, punah ranah, ada yang tanya punah ranah. Punah ranah tu maksudnya rosak. Punah ranah maksudnya rosak. Nombor 14, remuk redam. C. Baiklah, jom kita teruskan. Nur Damia. Nur Damia Love. Assalamualaikum Nur Damia. Oh, Damia dia kata dia nak type je jawapan. Okey, kita teruskan dengan Visandra. Assalamualaikum Visandra. Waalaikumsalam. Okey, Visandra silakan nombor 15 dan 16. Lauk pauk yang terhidang di atas meja itu sungguh menyelerakan. Okey, jawapannya lauk pauk. Terima kasih. Seterusnya kita satu lagi. Nombor 16. Mula pelakon itu simpang siur hafal skrip sebelum penggambaran dijalankan. Okey, simpang siur ni maksudnya banyak simpang. Contohnya macam ni. Yeah. Contoh, ini jalan. Jalan kan, itu ada simpang sini. Atau awak terus lagi jalan, simpang. Banyaknya simpang. Tak tahu nak pergi mana. Okey, itu simpang siur. Kalau mulut hafal skrip, siapa dekat sekolah dia pernah kena menghafal apa-apa? Cikgu suruh hafal. Lepas tu cikgu nak dengar awak punya hafalan. Mesti mulut awak macam ni, betul tak? Atau awak tengok sebelah mulut kawan awak pun macam tu. Jawapannya kumat kami. Okay, kumat kami. Dia tengah. Dia cakap dia tengah mengingat, menghafal. Baiklah, terima kasih kepada siapa tadi? Maafkan saya. Visandra. Terima kasih Visandra. Sorry Visandra. Okey, seterusnya Alfa Zahira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, nombor 17 dan 18. Lori yang ni, boleh besarkan sikit tak? Tak nampak. Belakang kan? Dekat kan? Okay, lori yang. Lori yang di kawasan perumahan. Di kawasan perumahan saya. Kerjanya tidak kuat. Kawan-kawan cuba tulis jawapan kat bawah. Si.
Jawapannya, okey, simpang siur ni kan untuk keadaan jalan. Simpang siur tu keadaan jalan. Okey, yang ini adalah perbuatan, yang ini adalah perbuatan. Kata kerja, ini kata adjektif. Dia kata ganda, tapi dia kata adjektif. Yang ini lori. So, kita kena cari kata kerja kat sini. Ini pun adjektif. Jadi, antara mudah mandi dengan lalu lalang. Mana satu yang sesuai? Mi lah. Mi. Ya. Ya. Jom. Mi. Tulis atas adjektif, bawah kata kerja. So, mudah mandi lalu lalang. Kalau lori. Ni, ni. Ni saya? Ni. Si, okey. Lalu lalang. Kalau lori, kita panggil lalu lalang. Pandai. Satu lagi, nombor 18. Alfa. Kayunya bukan saja panjang menjahit, malah mahir membuat. Rempah ratus dari sungai. Okey, kita boleh buat rempah ratus ke? Rempah ratus tu kan rempah. Kita boleh ke buat rempah? Tak boleh. Contohlah kita macam tak tahu apa yang tradisional. Cuba kita tengok. Membuat. Boleh ke kita buat rempah ratus? Tak boleh. Kalau tanah, boleh buat tanah? Tak boleh. Kalau sayur-sayur, kita boleh buat tak? Tak boleh. Jadi jawapan yang paling sesuai dekat sini tak ada dah. Memang kuih-muih tradisional. Terima kasih, Alfa Zahira. Sama-sama. Okey, seterusnya, Miss pilih yang belum jawab soalan lagi. Kita ada Putri Aira. Assalamualaikum. Siapa nak jawab? Sila terus angkat tangan. Sila, Putri Aira. Rumah saya menjadi... Persiapan majlis perkahwinan anak Encik Harun dan Puan Tina akan dilakukan secara Rio rendah. Persiapan akan dilakukan secara Rio rendah. Kalau awak kata akan dilakukan secara Rio rendah, maksudnya memang awak plan. Okey, Zeti, Irsyad, Diri Zahra, esok kawan kita nak kahwin tau. Kita buat persiapan, kita make sure persiapan tu Rio rendah. Macam tu. Okey, jawapan sebenarnya gotong royong. Okey, gotong royong. Okey, satu lagi Puteri Aira. Rumah saya menjadi gelap gelita apabila bekalan elektrik terputus secara tiba-tiba. Tiba-tiba. Okey, jawapannya betul. Gelap gelita. Siapa dekat sini takut gelap? Angkat tangan. Siapa takut gelap? Awak takut gelap ke? Kenapa awak takut gelap? Sebab awak tak nampak apa-apa. Sebab awak dah bayangkan macam-macam, betul tak? Awak bayangkan tiba-tiba akan muncul lembaga. Tengok awak. Okay. Sebenarnya tak ada pun. Okay? Baiklah. Jom kita berehat sebentar. Hari ini kan kita jawab soalan. So, bila jawab soalan ni, awak akan tunggu kawan awak jawab kan? Okay, kita tak nak buat online tau hari ni. Siapa dekat sini dia pandai menggubal soalan? Mister turunkan semua tangan. Menggubal soalan tu, reka soalan. Bukan teka-teki. Reka soalan. Siapa pandai? Siapa boleh buat? Okay, ada yang angkat tangan. Suraya dia senyum-senyum. Kawan-kawan, siapa yang buat soalan kejap lagi, tolong suruh Suraya jawab. Dia tersenyum-senyum. Dia macam soalan. Bring it on. Okay, so jom kita tengok. Ada 6 orang angkat tangan ni. Bakal-bakal guru ni. 6 orang ni sebab dia nak buat soalan. Kita akan minta, nama pertama ialah Bisandra. Baiklah Bisandra, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ui, Razim ambil gambar dengan kamera. Okay, Bisandra, Miss nak awak pilih seorang pelajar lelaki. Okay, jawab soalan. Sekejap Elina, Elina, kita beri posing. Bila kita posing, Razif pun turunkan kamera. Sampai hati dia. Kita dah beri macam ni kan. Okay, kalau teman posing, Razif nak ambil gambar. Buat macam ni kat dia. Macam ni kat dia. Ramai-ramai.
Okey, dah ada soalan? Misalnya Luqman Hakim. Luqman Hakim bin Muhammad Fadlan. Soalan dari Visandra. Silakan Visandra. Soalan bahasa Melayu ya. Oh, bahasa Melayu. Okey. Ha, janganlah tanya. Okey, cuba awak teka. Saya dah main Mobile Legends sampai mana? Jangan tanya macam tu. Tanya bahasa Melayu. Okey. Apakah maksud kata kerja tak sensitif? Luqman, apakah maksud kata kerja tidak transitif? Buka mikrofon Luqman. Luqman dia nervous. Jadi dia lupa nak buka mikrofon. Silakan Luqman. Kata kerja tak transitif ialah kata kerja yang... Alia Kaisara dah jujur, aku tak tahu. Yang tidak menggunakan imbuhan? Tidak memerlukan imbuhan. Betul ke, Wisandra? Macam tak tepat sikit. Macam tak tepat sikit lah, Luqman. Boleh Miss cuba, Cikgu Wisandra? Boleh, boleh. Kata kerja tak transitif tu maksudnya kata kerja yang tak perlukan objek. Betul tak, Cikgu? Ah, betul. Yeay! Terima kasih, Wisandra. Bagus soalan dia. Okey, jom kita tengok siapa seterusnya. Kita ada Juhari Muhammad Daud. Assalamualaikum, Juhari. Assalamualaikum, Juhari. Juhari, assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, ni cikgu pula yang nervous ni. Cikgu Juhari, dia nervous. Okey, Juhari, sekali lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, Juhari. Wow, cikgu macam ni yang kita nak ya, hari pertama masuk kelas. Okey, Juhari, pilih seorang pelajar perempuan untuk jawab soalan, silakan. Yang buka kamera je ke? Yang tak buka kamera pun tak apa, pelajar perempuan. Okey. Kalau yang buka kamera dah sah-sah namanya Irfan, itu lelaki lah tu, pilih yang perempuan. Nah, Aisyah Wati boleh? Aisyah Wati, betul ke? Ya. Betul. Okay. Aisyah, assalamualaikum. Assalamualaikum, Aisyah. Assalamualaikum. Okey, Aisyah, Juhari ada soalan untuk Aisyah. Silakan, Juhari. Apakah yang dimaksudkan inovasi? Semakin mencabar ya soalan. Apakah yang dimaksudkan dengan inovasi? Suraya macam, lega. Sebaik tak tanya. Okey, silakan. Alia Kaisara dia dah jujur lah. Dia kata, tah. Aisyah, silakan. Kaedah sistem eh. Kaedah sistem bank eh. Inovasi. Entahlah. Tak tahu. Entahlah. Okey, boleh Miss cuba? Boleh. Sebenarnya jawapan siapa tadi, Aisyah tadi, dah hampir tepat lah, betul tak? Siapa tadi nama yang tanya soalan, Juhari, betul tak? Betul. Dia dah ada isi dah, okey. Inovasi ni sistem, okey, dia yang diperkenalkan. Okey, sistem baru ke yang diperkenalkan, kita panggil sebagai inovasi. Betul tak Cikgu Juhari? Betul. Terima kasih Cikgu. Sama Miss. Naya saya bukan Juhari. Nama ayah. Ya Allah, tersedak-sedak ayah awak dekat office. My God. Dahlah ayah awak tengah meeting, bayangkan. Cik Juhari okey ke? Nama awak apa sebenarnya? Kaula, minta maaf Kaula. Tak apa. Kaula jangan cerita kat ayah awak tau, nanti Miss malu. Okey, jom kita teruskan. Terima kasih Kaula dan Aisyah. Baiklah, nombor 21. Kita turunkan tangan. Okey, yang nak jawab soalan sila angkat tangan. Okey, nama-nama lain pula lah tadi angkat tangan sebab nak bagi soalan kan. Okey, jom kita tengok siapa yang ada. Siapa yang ada ni? Okey, kejap. Sakif T6. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, nombor 21. Silakan. Wan Salina memerhati dua orang anaknya yang sedang bermain tukang jongket.
pandai. Okey, kalau bermain mestilah jokang jokek. Nombor dua saya. Pokok padi itu apabila ditiup angin. Bengkang-bengkok. Bengkang-bengkok. Okey, tadi bengkang-bengkok tu untuk apa? Di. Bengkang-bengkok apa? Jawab dulu. Bengkang-bengkok tu saya. Bengkang-bengkok tu apa? Saya. Tak dengar. Macam sengit. Okey, boleh diterima. Ha, jadi jawapan yang mana? Takut salah pula. Tukar jawapannya. Di. Di. Di ke B? Di. Di. Okey, ya betul. Jawapannya di. Pokok padi itu liang-liuk apabila ditiup angin. Okey, liang-liuk ni maksudnya pergerakan yang macam mana, lembut, bukan lembut, long line macam tu. Okey, biasanya kalau padi, awak tengok padi, dia kena tiup angin, okey, dia akan macam tu kan. Okey, terima kasih Saki. Miss. Ya, saya. Miss kata nak cari nama lain kan? Cari nama lain? Inilah saya takin tadi je tu. Oh, awak tukar nama je. Alah, cikgu ni nama saya daripada tadi. Hello, guru penolong kanan hal ewan murid. Okay, tak apalah Miss meraihkan. Okay, meraihkan sebab awak orang pertama yang angkat tangan tadi bila Miss minta sukarelawan. Dan yang menyedihkan tahun depan Miss dah tak jumpa awak lagi. Okay, bye. Bye pula. Terima kasih Sakim. Okay, seterusnya Nur Damia Darwisha. Assalamualaikum Nur Damia Darwisha. Waalaikumsalam. Nasi itu kerana api dapur terlalu besar. Nasi itu hangit pengit. Hangit. Okey, betul. Kalau api besar, jawapannya hangitlah nasi itu. Okey, seterusnya nombor 24. Penjajah tanpa lesen itu lari apabila diserbu oleh pihak berkuasa. Lari apa? Lintang pukang. Lari lintang pukang. Baiklah. Lari lintang pukang tu macam mana? Lari tak betul. Lari tak betul. Lari punya laju kan. Dah tak betul dah dia lari. Okey, terima kasih. Seterusnya kita ada Miss. Terima kasih Damia. Seterusnya kita ada Zeti. Silakan Zeti. 25 dan 26. Para penyokong menaikkan lagi semangat. Para penyokong menaikkan lagi semangat pemain-pemain bola sepak untuk menjadikan gol. Lepas kosong dekat depan. Sorak-sorai. Ya, okey, sorak-sorai menaikkan semangat. Sebab tu kalau kawan awak masuk pertandingan apa-apa dekat sekolah, awak yang akan tolong, betul tak? Farah. Farah ni yang penat, bila dia dengar kawan-kawan dia jerit nama dia, dia akan jadi lagi bersemangat. Terima. Satu lagi. Jason berasa curiga melihat seorang pemuda yang berjalan mundar-mandi di hadapan rumah jirannya. Dia curigalah sebab orang tu mundar-mandi kat depan tu kan. Terima kasih. Seterusnya, okay, jerat-jerat kepada menggambarkan, okay, dia adalah adjektif, menggambarkan kepenatan, macam tu. Okay, kerja keras, okay, dia kata adjektif. Alright, Miss nak pilih yang belum jawab lagi. Arif, VIP Arif. Assalamualaikum, VIP Arif. Silakan. Nombor 26 dan 27. Ada tak Arif? Hello. Nombor 27 dan 26. Sorry. Okay, lenggak-lenggok tu apa? Okay, sebenarnya... 27.
Kejap, 26, 27, 28. Ah, betul. Anita tidak segan silu menceritakan rahsia peribadinya kepada Jessica. Okey, nombor 28. Kamil mempelajari selok-belok perniagaan daripada ayahnya yang lebih berpengalaman. Jawapannya sekali lagi. Selok-belok. Selok-belok. Pandai. Okey, seterusnya kita laju-laju sekejap sampai nombor 30. Kita take a break. Kemudian yang selebihnya kerja rumah. Okey, Nur Najla. Assalamualaikum. Salam. Silakan, nombor 29 dan 30. Sesiapa yang dapat menjawab itu akan diberi hadiah oleh Cikgu Rahman. Jawapannya? Teka-teki. Teka-teki. Nombor 30. Cikgu Nadia menegur pakaian anak-anak yang kusut masai. Jawapannya? Kusut masai. Kusut masai. Ya, yeah, okey. Dekat sini bukan kusut masai. Dekat sini serbah serbih. Okey. Awak jangan tertukar dengan serba serbi tau. Okey, kalau serba serbi tu macam-macam. Serbah serbih ni seleke. Okey, biasanya okey banyak digunakan di bahasa Melayu, tapi serbah serbih ni tak popular di Malaysia. Okey, lebih popular di Singapore, bahasa Melayu Singapore. Okey, dia ada guna serbah serbih dan juga Indonesia. Okey, dia popular juga dekat sana perkataan tersebut. Okey. Kalau dekat sini kita ada legam, legok. Okey. Damia kot tadi yang panggil legak, legok. Okey. Tukar je typo jadi lenggang, lenggok, tapi sebenarnya legak, legok popular di Indonesia. Singapura mesti tak pasti. Maksud dia macam bercakap, macam bercakap sendirian. Macam tu. Okey. Macam mengomel. Okey, itu lenggak-lenggok. Tak popular di Malaysia. Okey. Baiklah. Kita ada satu minit lagi. 10 soalan terakhir ni. Awak boleh buat sambil-sambil. Jangan nak bersih. Bukan saya tak sempat nak mute. Okey, 10 soalan lagi ni boleh cuba jawab sendiri. Terima kasih banyak-banyak untuk sesi terakhir kita hari ini. Minta maaf kalau Miss banyak sangat berhenti dan buat aktiviti tu berhenti dan buat banyak interaksi dengan awak. Okey, sebab ni kan sesi yang terakhir dan tahun depan awak akan masuk kelas Form 1. Okey, walaupun dekat sekolah belum naik lagi, tapi di MC Plus bermula Januari awak akan ambil kelas Form 1 lah. Okey, bermakna kita tidak bertemu lagi pada tahun hadapan. Okey, kalau terserempak dekat mana-mana, Miss ada ke Form 1? Tak, Miss ajar sekolah rendah sahaja buat masa ini di MC Plus. Kalau nak belajar Form 1 dengan Miss, kena pergi kat sekolah Miss lah. Kat sekolah, Miss ajar sekolah menengah. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Esok buat Kahoot tau Miss. Nak buat-buat tak tahu je lah. Jumpa nanti insyaAllah. Assalamualaikum. Bye. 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 Jumpa tahun depan. Bye. Bye. Jumpa tahun depan.